Fermentasi ialah proses penguraian glukosa tidak lengkap dalam keadaan oksigen terhad atau tanpa oksigen. Dalam penyediaan donat, terdapat proses fermentasi alkohol yang menyebabkan donat naik dan mengembang. Apabila yeast dibancuh dengan air dan gula, enzim jimis yang telah dihasilkan oleh yeast telah bertindak balas dengan glukosa iaitu gula untuk menghasilkan karbon dioksida. Karbon dioksida telah menyebabkan donat naik dan mengembang serta struktur donat menjadi berongga. Hal ini akan membuatkan donat lebih lembut dan gembur apabila dimakan.